Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menyeru kepada semua dan seluruh pengundi-pengundi di Parlimen Kemaman ini, keluarlah beramai-ramai pada 2 hari bulan Disember nanti untuk menjalankan tanggungjawab kita untuk mengundi di pilihan raya kecil Parlimen Kemaman. Pastikan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jangan lupa untuk memberikan peluang kepada calon kami, iaitu Yang Mulia Raja Fendi Raja Makno, calon daripada Barisan Nasional, untuk membolehkan beliau memberikan segala khidmat bakti untuk Parlimen Kemaman. Beliau adalah bekas Panglima Angkatan Udara Malaysia yang telah banyak berjasa kepada negara, dan hasrat kami untuk membawa beliau ke Parlimen untuk membawa suara, bukan saja suara warga tentera, tetapi juga membawa suara warga veteran yang jumlahnya besar, dan untuk memberikan supaya imbangan terhadap kerajaan perpaduan ini dapat didengar suara oleh orang Kemaman dan membuat segala masalah-masalah dan juga apa dua cadangan-cadangan rakyat Kemaman di Parlimen dan kerajaan perpaduan.